Mau. Satu kedudukan berbahaya. Oh. Saya kira Damian Lim dia agak berang dan seakan mendakwa ada sikuan yang dilakukan, sesuatu dilakukan oleh Aiman. Namun saya melihat mungkin ada sedikit sentuhan dari kaki yang tidak disengajakan oleh Arif Aiman. Ya, mungkin di saat yang terakhir daripada Arif Aiman. Tapi sekali lagi reaksi daripada pemain-pemain Sabah ketika ini memang ada sentuhan daripada Arif. Ada